mahkamah hari ini dijalankan secara sidang video. Petisyen untuk Menerima, Masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara. Hakim yang bersidang pada hari ini ialah Hakim Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen pertama WA-18-75-01/2021 Chua Wan Han. Sidang video. Petisyen untuk Menerima, Masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chua Wan Han, Pempetisyen pertama. Petisyen pertama Dengan izin Yang Arif, saya Lee Kong Long adalah Peguam pengusul bagi pihak Pempetisyen Chua Wan Han pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya Dengan izin Yang Arif, Izni Alina Zainal hadir bagi pihak Jabatan Peguam Negara. Assalamualaikum Yang Arif. Dengan izin, saya Nik Alin Zurina binti Nik Abdul Rashid mewakili Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, saya Satianan Sinepen mewakili Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. My lady, may I introduce the petitioner, Chua Wan Han. The petitioner was born on 24th December 1998 in Kuala Lumpur. She is the second last child and the youngest daughter of Mr. Chua Eng Wah and Madam Lim Chi Yong. She obtained her Bachelor of Laws degree from the University of Liverpool in the year 2019 and carried on pursuing the bar professional training course at City Law School, City, University of London. Upon successful completion of the course, she was called to the Bar of England and Wales in 2020 by the Honourable Society of Lincoln's Inn. Thereafter, she commenced her pupillage in Messrs. Y.C. Pang, Chong and Gordon, where she has had the opportunity of being under the tutelage of an amazing lawyer, my learned friend, Miss Nicole Yong Chen Yi. Up to this day, the petitioner still feels that it is unbelievable that she's able to stand here at this very moment in this virtual long call today. Of course, along this journey, the petitioner is fortunate enough to have all the kind people around the petitioner to help her. Hence, on this special day, the petitioner would like to take this opportunity to express her utmost gratitude to all the people who has helped her along the journey and shaping her into who she is today. The first and foremost to her parents, Mr. Chua Eng Wah and Madam Lim Chi Yong, who have showered her with their unconditional love and given her their everlasting support and encouragement. The petitioner wishes to take this opportunity to express her deepest gratitude to them for the endless love and care, moral and financial support that give the petitioner the strength to continue moving forward. Without them, she would not be standing here in this virtual long call today. To her siblings, Chua Wan Teng, Chua Yip Hao, Chua Wan Keng, and Chua Yip Yang, the petitioner would like to thank them for bringing laughter to her and the family and cheer up whenever she needed. And the petitioner would just want to let them know that having them as a sibling is the most wonderful and important thing in her life. The petitioner would like to extend her appreciation to her pupil master, my learned friend, Ms. Nicole Yong Chen Yi, for taking the petitioner under her wings. The petitioner feels so fortunate to have my learned friend as Ms. Nicole Yong Chen Yi as a pupil master, who is not only an experienced senior lawyer, but also a selfless pupil master. Although her pupil master has to deal with a host of matters every day, her pupil master has never neglected to talk, guide, and show solicitude to the petitioner throughout her 9 months pupillage in Messrs. Y.C. Pang, Chong, and Gordon. Miss Nicole Yong has always, I've known her for many, many years. She has always taught the pupil to be humble and with this pantun, she always say, apa guna melompat pagar bila kaki awak tersangkut? Apa guna bercakap besar bila janji tidak diikut? Okay, moving on.
The petitioner would also like to thank all the filing officers, staffs, and her fellow pupil mates and lawyers in Messrs. YC Pang, Chong, and Gordon. The petitioner wishes to express her deepest gratitude to them for their undying patience and guidance throughout the petitioner's chambering period, which in turn helped with the petitioner's professional development in the legal fraternity. With this, my lady, the petitioner would also hereby like to express a big thank you to all the YCGrians. Lastly, the petitioner would also like to thank to her college friends. It was them that made the petitioner's college and university life full of laughter and a memorable one. The petitioner is so grateful to have them alongside this long throughout her tough journey, and the petitioner hopes and believes that their friendship will last forever. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur, dan juga sesungguhnya percaya bahawa petisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profession Undang-Undang 1976, dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh demikian, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Chua Wan Han sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Chua Wan Han dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Arif. Dengan izin Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk petisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, young lady. And Mr. Lee, thank you. Terima kasih, Ya Arif. Petisyen kedua WA-18-330-03/2021 Nur Amira binti Zailan. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Amira binti Zailan, petisyen kedua. Dengan izin Yang Arif, saya Fatih Nur Aisyah Muhammad Hanifah hadir bagi pihak pempetisyen Nur Amira binti Zailan pada hari ini. Bersama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, sebelum saya mengusulkan kemasukan permohonan pempetisyen, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen dilahirkan pada 13 Januari 1998 di Taman Melawati, Selangor. Pempetisyen merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik kepada Datuk Haji Zailan bin Haji Muhammad dan Allahyarham Hajah Nurliah binti Muhammad Hafizin. Menerima pendidikan awal di Sekolah Rendah Islam Al-Amin Kuala Lumpur, pempetisyen kemudian menerima pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Agama Kuala Lumpur. Cemerlang dalam sijil pelajaran Malaysia, pempetisyen melanjutkan pelajaran di Pusat Pengajian Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM. Kemudiannya, pempetisyen mengikut jejak langkah ayahanda tercinta, meneruskan pengajian ijazah sarjana muda undang-undang di universiti yang sama. Setelah bergelar graduan undang-undang pada Januari 2021, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamarnya di Tetuan Zailan and Associates di bawah bimbingan ayahandanya sendiri. Sepanjang tempoh latihan dalam kamar, pempetisyen telah mempelajari realiti bidang perundangan, khususnya dalam bidang litigasi am, jenayah serta bidang konvensi. Dididik oleh keluarga untuk sentiasa mencintai ilmu,
Pempetisyen kini melanjutkan pelajaran dalam program Master in Business Law di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia secara separuh masa. Yang Arif, pada hari yang bersejarah ini, Pempetisyen memanjatkan kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan rahmat dan limpah kurnianya, Pempetisyen diberikan peluang untuk berdiri menjalani prosiding yang sangat bermakna ini. Pempetisyen ingin merakamkan penghargaan dan berkongsi detik manis dan istimewa ini bersama insan-insan yang telah banyak membantu Pempetisyen sehingga berdirinya Pempetisyen di sini pada hari ini. Pertama sekali, Pempetisyen ingin mendedikasikan hari yang bermakna ini kepada ibu bapa tercinta, Datuk Haji Zailan bin Haji Muhammad dan Datin Nur Amalina binti Rusdi. Sentiasa ada dalam pahit getir hidup Pempetisyen, kedua individu penting ini tidak pernah kenal erti lelah dalam mendidik dan mencurahkan kasih sayang kepada Pempetisyen. Tiada janji dapat dilakar buat ganti susah payah ibu dan bapa. Pempetisyen berharap agar penerimaan masuk Pempetisyen pada hari ini sebagai seorang peguam dapat sedikit sebanyak mengukir senyuman di wajah mereka. Penghargaan khas juga diberikan kepada arwah ibu Pempetisyen, Allahyarhamah Hajah Nurliyah binti Muhammad Hafizin, yang telah melahirkan dan sepanjang hayatnya bekerja keras untuk membesarkan Pempetisyen. Yang Arif, Pempetisyen kehilangan ibunya ketika berusia 12 tahun. Tugas membesarkan Pempetisyen pada ketika itu turut sama digalas oleh Allahyarham Datuknya Haji Muhammad serta neneknya Allahyarhamah Fatimah. Walaupun insan-insan istimewa ini tidak dapat bersama Pempetisyen pada hari yang penuh bermakna ini, namun Pempetisyen sentiasa mengenang segala pengorbanan mereka dalam doa Pempetisyen. Semoga arwah ibu, atuk dan juga nenek berbahagia di negeri yang abadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memetik dan menitipkan ucapan penghargaan Pempetisyen kepada ahli keluarga Pempetisyen. Terima kasih Papa kerana kuat dan tabah membesarkan adik. Terima kasih kakakku Nur Aisyah kerana menjadi teman terakrab yang sentiasa memberikan contoh tauladan terbaik kepada adik. Buat adikku Muhammad Amirul, semoga kejayaan kakak pada hari ini menjadi pendorong kepada Amirul untuk mencapai kejayaan di masa hadapan. Kepada Datuk dan Nenek serta seluruh ahli keluarga yang lain, jutaan terima kasih diucapkan atas segala doa dan dorongan yang kalian berikan. Sesungguhnya, kejayaan ini merupakan kejayaan kita sekeluarga. Seterusnya Yang Arif, Pempetisyen ingin menzahirkan rasa penghargaan yang tidak terhingga kepada warga Zailan and Associates, terutamanya pengajar Pempetisyen sendiri iaitu ayahandanya, Datuk Haji Zailan bin Muhammad, serta para peguam, Puan Siti Nabihah dan Cik Najwa Amira yang tidak lokek berkongsi ilmu serta memberi bimbingan dan nasihat kepada Pempetisyen sepanjang tempoh latihan dalam kamar. Tidak lupa juga kepada warga Zailan and Associates yang lain, khususnya Puan Suhaila, Puan Zuliana dan Encik Hafiz yang sama memainkan peranan yang besar dalam kehidupan Pempetisyen. Penghargaan ini juga dipanjangkan kepada guru-guru serta pensyarah-pensyarah di Ahmad Ibrahim Kuliah of Law yang telah mencurahkan ilmu dan nasihat yang bermanfaat dan merupakan penyumbang terbesar kepada Pempetisyen kepada kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan seperjuangan beliau, terutama sekali Aisyah Nabihah, Nur Jehan, Nur Natasha, Fawaz Hanani, Aisyah Syakira serta sahabat-sahabat lain yang telah bersama-sama Pempetisyen mengharungi perjalanan menimba ilmu sepanjang bergelar mahasiswa. Akhir sekali, Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Peguam pengusul, iaitu saya sendiri Yang Arif, kerana sudi mengusulkan kemasukan permohonan Pempetisyen pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua yang sudi hadir meraihkan kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur.
Saya juga sesungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya juga tidak mempunyai sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri memohon Mahkamah Yang Mulia ini agar memerintahkan Pempetisyen Nur Amira Binti Zailan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Amira binti Datuk Zailan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Amira binti Datuk Zailan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya mohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk membenarkan pempetisyen untuk menyarungkan jubahnya. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you Puan Fatin Nuraisha. Terima kasih Yang Arif. Seterusnya, Pempetisyen ketiga WA-18-403-04/2021 Muhammad Akmal bin Mat Yassin. Dengan izin Yang Arif, nama saya Muhammad Akmal bin Mat Yassin, Pempetisyen ketiga. Yes. Dengan izin dan segala hormatnya Yang Arif, saya Najdah binti Muhammad Romli, peguam pengusul yang hadir bagi pihak pempetisyen ketiga iaitu Muhammad Akmal bin Mat Yassin, dan bersama-sama saya rakan-rakan yang bijaksana yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah sebagaimana yang diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan pempetisyen, izinkan saya untuk memperkenalkan latar belakang pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen Muhammad Akmal bin Mat Yassin telah dilahirkan pada tanggal 11 September 1996 dan merupakan anak keempat daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Mat Yassin bin Muhammad Rauf dan Puan Rohaizah binti Ahmad. Pempetisyen telah mendapat pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Hussein dan Sekolah Menengah Sains Tun Syekh Shahabuddin Pulau Pinang. Pempetisyen kemudiannya telah melanjutkan pengajian di peringkat Diploma International Baccalaureate di The New International School, Vienna, Austria pada tahun 2014 dan seterusnya melanjutkan pengajiannya di peringkat Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang di Universiti Utara Malaysia pada tahun 2017. Pempetisyen telah berjaya menamatkan pengajiannya dan dianugerahkan Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang dengan kepujian pada tahun 2021. Setelah menamatkan pengajiannya di peringkat Ijazah Sarjana Muda, pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar selama 9 bulan di Ketuan Azmi and Associates di bawah bimbingan Encik Ahmad Lutfi bin Abdul Muttalib bermula dari April 2021 sehingga Januari 2022. Yang Arif, di hari yang penuh bermakna ini, pempetisyen ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua ibu bapa serta ahli keluarga pempetisyen. Pempetisyen percaya bahawa dengan restu, doa, kasih sayang, berkat serta sokongan moral ibu bapa pempetisyen yang tiada penghujungnya merupakan penyebab utama pempetisyen mampu untuk berada di sini pada hari ini. Segala jasa dan pengorbanan mereka tidak mungkin pempetisyen lupakan. Sesungguhnya mereka adalah barisan hadapan pempetisyen yang tiada galang gantinya.
Seterusnya, Pempetisyen juga turut ingin merakamkan ucapan terima kasih buat pengajar Pempetisyen iaitu Encik Ahmad Lutfi atas segala latihan, bimbingan, nasihat dan tunjuk ajar sepanjang tempoh latihan dalam kamar Pempetisyen sehingga kini. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan khas kepada seluruh FS1 team yang tidak pernah jemu mengajar, membimbing dan memberi nasihat-nasihat positif kepada Pempetisyen sepanjang tempoh latihan dalam kamar sehingga kini. Pempetisyen juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan guru, pensyarah dan semua yang terlibat mendidik Pempetisyen sama ada secara langsung maupun tidak langsung. Dan akhir kata, Pempetisyen juga ingin mendedikasikan penghargaan buat sahabat-sahabat Pempetisyen terutamanya kepada tim Petro Underground, Akmal, Syak, Mimi dan Amalia serta semua rakan-rakan baik Pempetisyen yang lain yang tidak dapat disebutkan satu persatu di sini yang sentiasa ada bersama Pempetisyen ketika susah dan senang. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan terpelajar saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap petisyen ini. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Ya Arif, oleh demikian itu saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini suatu perintah agar Pempetisyen Muhammad Akmal bin Mat Yassin diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Akmal bin Mat Yassin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Akmal bin Mat Yassin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif dan dengan izin saya mohon supaya Pempetisyen dibenarkan untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Dengan izin Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Congratulations young man dan terima kasih Puan Najdah. Seterusnya, Pempetisyen keempat WA-18-462-04/2021 Cindy Tan Kuat Tian. Dengan izin Yang Arif, nama saya Cindy Tan Kuat Tian, Pempetisyen keempat. Dengan izin Yang Arif, nama saya Wita Yi. Saya adalah Peguam Pengusul yang mewakili Pempetisyen keempat, Cik Cindy Tan Kuat Tian. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang telah diperkenalkan tadi. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan prosiding dalam bahasa Inggeris. Persilakan. Terima kasih Yang Arif. The petitioner was born on the 20th November 1998 in Johor and is the youngest child of Mr. Tan Shen Tong and Madam Chan Lei Hun, both of whom are watching remotely today. The petitioner studied and completed her law degree in 2019 at the University of Hertfordshire. She then proceeded to study the Bar Professional Training course at BPP Bistro in the same year and was called to the Bar of England and Wales in November 2021 at the Honourable Society of Middle Temple. Thereafter, the petitioner commenced her pupillage in Messrs. Manho. Yang Arif, on this special and meaningful day, the petitioner would like to thank a few people. First and foremost, the petitioner wishes to thank her parents, Mr. Tan Shen Tong and Madam Chan Lei Hun, for their unconditional love and financial support
without which she would have not been able to stand here proudly being admitted to the High Court of Malaya. The petitioner is blessed to have them as both parents. She would also like to thank her siblings, Miss Ali Tan, Amy Tan, Kelly Tan, and Robin Tan, for their endless love and support throughout the whole journey of becoming a lawyer. Words itself would not be sufficient to express her thanks to her family for shaping her into what she is today. Being the youngest child, she hopes that she has made her family proud. Secondly, she would like to record her gratitude and appreciation to her people master, who is also my learned friend, Mr. Long Sheijo, for his undying patience, guidance, and for providing her with numerous opportunities throughout her pupillage. The petitioner truly cherishes the opportunity to be my learned friend's pupil. The petitioner would also like to thank other partners and lawyers from Mrs. Manho, including Mr. Wong Manho, Mr. Jason Lai, Ms. Esther Ong, Mr. Thomas Lee, Ms. Catherine Chan, Ms. Noel Aoyong, Ms. Yvonne Koo, Ms. Rachel Chin, and Ms. Lydia Chong for guiding her patiently. Thirdly, the petitioner would like to thank her pupil mates, Mr. Henry Poh, and her good friends from high school to university, in particular Miss Lee Ji Yi, Jasmine Sun, Lim Yijie, Lim Yingxin, Wang Xiwun, Song Pin Wen, and Lee Pin Yi for sharing both the good times and bad times with her as she embarked on her legal adventure. Further, the petitioner would like to express her appreciation to Miss Kimi Lim, Selina Gui, Tan Jia Yi, Pang Yan Kai, and Joshua Cheong for their continued support and motivation to the petitioner in her legal career whenever she felt lost, stressed, and stumbled into ways. Lastly, the petitioner would like to thank his mover, which is myself, Yang Arif, for taking my time out to help the petitioner to move the call. Yang Arif, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I believe the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objection to this petition. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Kuala Lumpur tiada bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini supaya Pempetisyen keempat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Cindy Tan Wat Chen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Cindy Tan Wat Chen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Dengan izin Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Congratulations young lady and thank you Mr. Yi. Masya Allah Yang Arif. Pempetisyen kelima WA-18-492-04/2021 Zilal bin Adnan. Dengan izin Yang Arif, saya Zilal bin Adnan, pempetisyen kelima. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Alif bin Bolkin, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen Zilal bin Adnan pada hari ini. Turut bersama-sama saya ialah rakan-rakan bijaksana saya dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang diperkenalkan sebelum ini, Ya Arif. Ya Arif, pada awal pagi 14 Januari 1966, Pempetisyen telah dilahirkan dan beliau merupakan anak bongsu daripada 3 beradik
kepada pasangan Tuan Adnan bin Dahalan dan Puan Mardiana binti Abdul Rahim. Pempetisyen telah menerima pendidikan rendah dan menengah di Pusat Pendidikan Al-Islah sehingga ke peringkat Sijil Pelajaran Malaysia. Sejurus tamat zaman persekolahan, pempetisyen telah melanjutkan pelajaran di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian dan juga ijazah sarjana muda undang-undang syariah dengan kepujian di institusi pengajian yang sama. Pada 14 April 2021, Pempetisyen telah memulakan perjalanan latihan dalam kamarnya di Tetuan Azmi and Associates Kuala Lumpur. Ya Arif, pagi yang indah ini menjadi saksi kepada hari bersejarah Pempetisyen yang bakal diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pempetisyen tidak berupaya lagi meluahkan rasa syukurnya yang tidak pernah habis ke hadirat Tuhan As-Salam yang telah mensejahterakan perjalanan pempetisyen sehingga ke saat ini. Tiada buat yang lain, pencapaian pempetisyen pada hari ini adalah teruntuk khas buat ibu dan ayah pempetisyen, Puan Mardiana dan Abdul Rahim dan Tuan Adnan bin Dahalan. Dua insan yang teristimewa di dalam hidup pempetisyen. Kepada ibu dan ayah, pempetisyen tidak dapat lagi menghitung betapa banyaknya usaha kuat ibu dan ayah dalam membesarkan, mendidik serta memastikan pempetisyen agar serba cukup semuanya dan dibesarkan dengan penuh kasih sayang dahulu, kini dan selamanya. Sesungguhnya adalah suatu yang mustahil bagi pempetisyen untuk berada di tahap ini tanpa kedua-dua insan yang hebat ini. Pempetisyen seterusnya melanjutkan penghargaannya kepada kekanda-kekandanya iaitu Asma Adnan, Ifah Adnan, Wan Salahuddin Wan Muda dan si cilik Wan Sumayyah Wan Salahuddin yang menjadi sandaran kekuatan buat pempetisyen untuk terus berusaha menjadi lebih baik dari hari ke hari. Ya Arif, pempetisyen amat bersyukur atas pengetahuan yang disemai dan pengalaman yang dituai sepanjang perjalanan bergelar pelatih dalam kamar di Tetuan Azmi and Associates. Penghargaan khasnya dipanjangkan kepada Datuk Azmi Muhammad Ali dan pengajar pempetisyen Puan Wan Nur Nadia Wan Ramli atas peluang dan ruang pembelajaran selama 9 bulan ini. Pempetisyen juga berhutang kasih dan budi kepada semua warga kerja Azmi and Associates, khususnya kepada rakan-rakan pelatih dalam kamar yang lain kerana sangat memahami dan membantu serta warga Senior Partners Office atas segala perkongsian ilmu kepeguaman dalam lapangan korporat sepanjang tempoh latihan. Ya Arif, sesungguhnya segala bentuk kejayaan dan hasil baik yang digenggam oleh pempetisyen dari bangku sekolah ke Menara Gading dan sehinggalah ke hari ini tidak dapat dicapai dengan sempurna oleh pempetisyen tanpa keringat kudrat tenaga-tenaga pengajar pempetisyen serta sandaran kekuatan sahabat handai pempetisyen di kedua-dua Pusat Pendidikan Al-Islah dan juga Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Tidak pernah boleh dilupakan penghargaan buat kesemua sahabat yang telah mengenali, membantu dan mewarnai hari-hari pempetisyen ketika zaman pengajian undang-undang, khususnya Syamim Muhaimin dan Atiyah Zakaria, kerana sentiasa percaya dan selalu ada untuk pempetisyen dari zaman pengajian hingga detik sekarang. Pempetisyen juga ingin menzahirkan apresiasinya di sini buat semua warga dan jurulatih debat Sekolah Menengah Al-Islah dan warga debat Universiti Islam Antarabangsa Malaysia untuk segala ajaran tentang kehidupan yang mengesankan agar pempetisyen menjadi insan yang lebih bijak, berdepan dengan realiti dan lebih baik di dalam legacy. Ya Arif, akhir kata dari pempetisyen percaya bahawa setiap insan yang dilahirkan ke muka bumi ini digalas dengan suatu amanah besar, antara lain adalah untuk memastikan alam ini dengan penuh kebaikan. Seperti nama pempetisyen yang dianugerahkan oleh kedua orang tuanya sendiri iaitu Zilal yang dinamakan sebagai salah satu kitab tafsir Al-Quran yang masyhur dan membawa maksud naungan dan teduhan adalah menjadi doa dan harapan pempetisyen agar menjadi sosok yang memberi teduhan yang bermanfaat dan memberi suasana tenang dan kurus, lalu mencetuskan ilham serta inspirasi halus kepada setiap yang lain di sekeliling pempetisyen.
Ya Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya kertas-kertas kuasa Pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya dari pejabat peguam, dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan terhadap petisyen ini. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Kuala Lumpur tiada bantahan. Terima kasih. Jadi saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Zilal bin Adnan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Zilal bin Adnan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Zilal bin Adnan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Ya Arif. Dengan izin Ya Arif, saya seterusnya memohon untuk Pempetisyen dibenarkan untuk menyarungkan jubah beliau sendiri. Dipersilakan. Dengan izin Ya Arif. Terima kasih Ya Arif. Congratulations and thank you Encik Alif. Terima kasih Ya Arif. Seterusnya, Pempetisyen ke-6 WA-555-504/2021 Charlene Chow Hui Ming. Dengan izin Yang Arif, nama saya Charlene Chow Hui Ming, Pempetisyen yang ke-6. Dengan izin Yang Arif, saya Hendul Muhammad, saya hadir bagi mewakili Pempetisyen Charlene Chow Hui Ming. Yang Arif, rakan-rakan saya bijaksana yang hadir bagi pihak Jabatan Kuasa, bagi pihak Peguam Negara dan Majlis Peguam adalah seperti yang telah diperkenalkan. Tapi dalam petisyen ini, Encik Satya Nandan Sinapan hadir bagi mewakili Jabatan Kuasa Peguam Negeri Islamabad. Yang ada saya mohon izin untuk memperkenalkan petisyen ini dan meneruskan persembahan saya dan Chris. Dipersilakan Puan Hendon. I'm obliged. Your humble petitioner, my lady, Charlene Chow Hui Ming, was born on the 27th of August, 1994, in what she described as a small town, Miri, Sarawak. It's a famous name. But she grew up and called home the other state called Bintulu, also in Sarawak. And that's where she grew up in all her life. She is the elder of two children born to Mr. William O. K. Chen and Madam Wong Ngok Ing. She completed her schooling in Bintulu in 2011, proceeded to do her A-levels, and then enrolled for the law course at Aberystwyth University through a local college under the UK degree transfer program. In the university, she completed, upon completion of the course at Aberystwyth University in Wales, your petitioner pursued the barrister professional training course at Northumbria University, Newcastle. And on the 25th of March, 2021, your petitioner was admitted to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of Middle Temple. Home in Malaysia, your petitioner in April of that year commenced pupillage in the firm of Messrs. Stephen Tai, Wong and Partners under the guidance and tutelage of my learned friend, that was Stephen Wong Yi On as pupil master.
It was without doubt a fulfilling 9 months, during which time she learned much of the law in its practical reality. Today, she takes this opportunity to thank her pupil master, Datuk Stephen Wong, for his guidance and knowledge sharing throughout the 9 months. And she would like to put also on record appreciation and gratitude to everyone at the firm, and especially the lawyers, Ms. Tan Ho Kim, Ms. Mark Yan Sin, Ms. Jasmine Ang Ti Ying, and Ms. Wong Fei Ji. He thanks them for having shared their knowledge, their guidance, and friendship during her tenure in the firm of Messrs. Stephen Tai, Wong and Partners. She also wishes to remember her friend, Ms. Tan Ho Kim, having been a confidant, happy, as she puts it, for being there from the beginning of this legal adventure. She has a very special colleague to thank, a partner, Mr. Matthew Tan. Thank you for standing by her throughout her thick and thin. My lady, for your petitioner personally, this day is auspicious and memorable. And she would like, at the very start, to thank the Almighty God for the blessings He has showered on her. For your petitioner knows that she could not have achieved this far merely out of luck. It has to be by the blessings and grace of God. Today is especially auspicious for your petitioner and the family for one reason. Your petitioner will be the second lawyer, though in the second generation. Your petitioner's father has been in legal practice, in the legal profession for the best of 30 years in Sarawak, before your petitioner was born. Obviously, somewhere along the way, he did influence her in her choice of the law. But they will not operate in two different jurisdictions. But they will operate in two different jurisdictions in Malaysia. He in East and she in the West, until she applies, of course, for admission to practice in East Malaysia. Today, my lady, your petitioner wishes to express her utmost love and gratitude to her parents, William Chow and Madam Wong. Your petitioner would like to thank them for their endless tender love and care, undivided financial and moral support, without which your petitioner would not have been able to achieve any of the milestones in her life. The petitioner admits that she has not been the perfect daughter, but she hopes that she has done her parents right and made them proud and promised to continue to do so in the years to come. Your petitioner would have loved for her late paternal grandfather to be able to witness this moment. She would have made him proud, just as how your petitioner's father made him proud by becoming a lawyer. All that your petitioner has achieved, your petitioner achieved to her much family. Yang Arif, saya percaya petitioner adalah seorang yang layak sebagai Peguam Bela Mahkamah Tinggi Kuala. Difahamkan bahawa semua surat cara dan petition ini adalah lengkap, teratur dan sempurna, dan tiada bantahan dari pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Kuasa Peguam Selangor. Justru yang ada dengan penuh hormat dan sukacita, saya memohon pada mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Charlene Cho Hui Ming sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mohon diperkenankan. Dengan izin Yang Arif, tiada sebarang bantahan daripada pihak Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Peguam Selangor tiada bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Charlene Cho Hui Ming sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Charlene Cho Hui Ming dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Saya ucapkan terima kasih atas keputusan mahkamah yang ada. Saya mohon izin bagi pempetisyen dibenarkan menyarungkan jubah. Dipersilakan. Terima kasih.
Terima kasih, Yang Arif. Congratulations, young lady, and thank you, Puan Hendon. It's a pleasure obliged. always to have your kind presence in court today. I'm obliged. Pempetisyen ke-7 WA-18-577-04/2021 Nur Masila binti Kamarul Zaman. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Masila binti Kamarul Zaman, pempetisyen ke-7. Dengan izin Mahkamah Yang Arif, saya Jaya Morgan Wadiwelu Yang Arif, Peguam pengusul bagi pihak pempetisyen ke-7, Nur Masila binti Kamarul Zaman, dan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang mewakili Jawatan Kuasa Selangor telah pun diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, sebelum saya menyusulkan permohonan pempetisyen ini, izinkan saya memperkenalkan pempetisyen terlebih dahulu, Yang Arif. Pempetisyen telah dilahirkan pada 11 Oktober 1997 di Kuala Lumpur dan merupakan anak ketiga daripada 6 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Kamarul Zaman Abdul Karim dan Puan Rohaya Halim Puan. Yang Arif, di peringkat pendidikan, pempetisyen telah memperolehi sijil pelajaran Malaysia di Maktab Rendah Sains Marah Langkawi dan kemudiannya telah menyambung pelajarannya di Universiti Teknologi Marah mengikuti program asasi undang-undang dan seterusnya ijazah sarjana muda undang-undang kepujian di universiti yang sama. Pempetisyen seterusnya telah menjalani latihan dalam kamar di Rosni & Co pada April 2021, Yang Arif. Yang Arif, pada hari yang bersejarah ini, pempetisyen ingin merakamkan kesyukuran kehadrat ilahi dan penghargaan yang tidak terhingga kepada kedua-dua ibu bapa pempetisyen atas segala doa yang berterusan sehingga hari ini. Pempetisyen berharap bahawa pencapaian pempetisyen pada hari ini telah sedikit banyak dapat membanggakan dan menggembirakan keluarga pempetisyen, Yang Arif. Seterusnya, penghargaan pempetisyen ditujukan kepada Master Pempetisyen iaitu Encik Rodney dan juga kepada pengajar pempetisyen Encik Yap Jin Ji yang telah memperkenalkan dunia keguaman dan litigasi yang sebenar kepada pempetisyen. Pempetisyen amat bersyukur kerana diberikan rezeki seorang master dan seorang pengajar yang penyabar dalam memberi didikan kepada pempetisyen sewaktu tempoh latihan dalam kamar, Yang Arif. Segala puji kepada Tuhan dan syukur kepadanya kerana menganugerahkan pempetisyen dengan rakan-rakan yang sering membantu. Pempetisyen ingin meluangkan rasa syukur kepada mereka yang banyak membantu pempetisyen iaitu kepada staf-staf non-resident UiTM Shah dan rakan-rakan jawatan kuasa perwakilan pelajar non-resident yang telah sedikit banyak menaikkan kepercayaan dan dalam diri pempetisyen dan telah menceriakan penghidupan pempetisyen sehingga kini, Yang Arif. Pempetisyen juga ingin menyampaikan jutaan penghargaan kepada Amirah, Aini, Rahila, Amila, Daini, Akilah dan Izati yang terus-menerus membantu pempetisyen dari setiap sudut sehingga ke hari ini. Juga tidak lupa kepada Liana, Adira, Anik dan Wan dan kesemua ahli ketuan Ida Salim dan kelas 8F serta kesemua sahabat-sahabat pempetisyen yang telah bersama-sama pempetisyen sepanjang perjalanan pempetisyen di LLB. Sewaktu pempetisyen menjadi seorang pelatih dalam kamar, penerangan demi penerangan litigasi tak lokek dikongsikan oleh Amira, Aida, Anis, Atif dan Zaiful. Terima kasih diucapkan kepada mereka, Yang Arif. Berkat doa, sokongan dan tunjuk ajar semua, pempetisyen mampu menghabiskan latihan dalam kamar dengan jayanya. Dalam hal ini, Yang Arif, pempetisyen ingin memetik lirik lagu kegemaran pempetisyen. Izinkan, Yang Arif, dalam bahasa Inggeris. It's a path that you chose, so don't be scared. This is only the first flight. If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. Yang Arif, today I have not seen her crawling yet. Telah banyak membantu pempetisyen untuk terus percaya pada dirinya dan teruskan perjalanan ini. Semoga hari ini menjadi permulaan untuk pempetisyen melangkah lebih jauh dengan penuh keyakinan, Yang Arif. Yang Arif, ini setiap pandangan pempetisyen kepada setiap individu yang bergelar peguam ialah penuh dengan pandangan hormat dan kagum. Tabir hormat diberikan kepada semua peguam, hakim dan semua yang terlibat
dalam bidang undang-undang di luar sana kerana kini Pempetisyen telah memahami betapa pencabarnya dunia kewangan ini. Semoga Pempetisyen dan rakan-rakan seperjuangan juga telah menjadi sehebat para peguam di hadapan Pempetisyen pada hari ini. Yang Arif, can I on a personal note share something on English, Yang Arif? Di mana kan Arif? Yang Arif, on the personal note, Yang Arif, I've known this petitioner since 5 years old. Oh. He has been growing just before my eyes for the last 20 years. And I've seen this petitioner to be a very, very diligent, hardworking, kind and considerate person and willing to help the needy and the unfortunate persons, especially the welfare children in welfare homes in Klang Valley. And she has participated in many charity programs which I have organized personally, and I could see her leadership and her generosity in helping the needy ones. It's a pleasure, Yang Arif, to be the mover of this particular petitioner on this historical day. Thank you very much, Yang Arif. Saya percaya, Yang Arif, bahawa semua cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976, bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang mewakili Jawatan Kuasa Selangor tidak mempunyai sabaran bantahan. Dengan izin Yang Arif, Yang Berbahagia Tan Sri Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Selangor tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini agar Pempetisyen Nur Masila Binti Kamarul diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Marsila binti Kamarul Zaman sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Marsila binti Kamarul Zaman dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Ribuan terima kasih, Yang Arif. Dengan ini saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini agar Pempetisyen menjubahkan diri sendiri, Yang Arif. Dipersilakan. Dengan izin Yang Arif. Terima kasih, Yang Arif. Congratulations and thank you, Mr. Jaya Murugan. Terima kasih, Yang Arif. Pempetisyen ke-8 WE-18-882-06/2017 Hidayatul Marika binti Muhammad Zuki. Dengan izin Yang Arif, nama saya Hidayatul Marika binti Muhammad Zuki, Pempetisyen ke-8. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Nik Irma Amir binti Nik Kamarul Zaman adalah peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen ke-8. Bersama-sama dengan saya, wakil-wakil dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Ya Arif, izinkan saya memperkenalkan Pempetisyen Hidayatul Marika binti Muhammad Zuki. Pempetisyen dilamping Perak dan merupakan graduan ijazah sarjana muda Undang-Undang Universiti Teknologi Mara. Pempetisyen mempunyai lebih kurang 14 tahun pengalaman dalam bidang perundangan dan sangat meminati undang-undang harta intelek sejak dari zaman universiti. Pempetisyen memulakan kerjayanya sebagai seorang timbalan pendakwa raya dan Peguam Persekutuan di Jabatan Peguam Negara dan merupakan timbalan pendakwa raya kumpulan pertama yang mendakwa kes-kes jenayah harta intelek untuk Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan pada ketika itu. Dalam tempoh perkhidmatan beliau sebagai penjawat awam, Pempetisyen pernah dipinjamkan kepada Perbadanan Harta Intelek Malaysia bagi membantu negara dalam memperkasakan perundangan harta intelek pada ketika itu, selain turut menjadi jurucakap dan memberi latihan mengenai perundangan harta intelek di dalam dan luar negara kepada polis,
penguat kuasa, pembuat polisi dan pengamal undang-undang Australia, New Zealand, Brazil, Switzerland, Thailand, Indonesia, Singapura dan lain-lain. Pempetisyen juga pernah ditaja oleh kerajaan Sweden bersama-sama dengan World Intellectual Property Organisation untuk menerima latihan intensif harta intelek dan telah berjaya menubuhkan Tribunal Hak Cipta untuk melindungi hak pemilik-pemilik hak cipta daripada ditindas. Pempetisyen memperoleh sijil menurut Seksyen 13/4 Akta Profesyen Undang-Undang 1976 daripada Peguam Negara Malaysia pada tahun 2009 sebagai seorang yang layak dan sesuai diterima sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Pempetisyennya berkhidmat di pelbagai badan berkanun dan agensi-agensi kerajaan dengan pengkhususan dalam memasarkan dan melindungi harta intelek, dan dalam tempoh perkhidmatan beliau, pempetisyen turut terlibat dalam penderafan pelbagai undang-undang termasuk mewakili negara dalam perjanjian perdagangan bebas antarabangsa bagi bab harta intelek. Pempetisyen kini merupakan Ketua Teknologi Global Perundangan di syarikat multinasional Shell, di mana pempetisyen merupakan pakar bidang khusus harta intelek bagi seluruh kumpulan syarikat Shell secara global untuk menasihati, mendraft perjanjian dan mewakili syarikat pempetisyen dalam pelbagai rundingan bagi melindungi dan memasarkan pelbagai teknologi syarikat. Oleh yang demikian, terlebih dahulu pempetisyen dengan rendah diri ingin berterima kasih kepada Yang Maha Kuasa bagi rezeki ini. Pempetisyen sesungguhnya berterima kasih kepada Tuan Azhar Aziz dan Associates, Encik Syamsul Azhar dan juga Peguam Pengusul Puan Irma Amir yang telah banyak membantu pempetisyen dalam melancarkan proses pada hari ini. Pempetisyen juga dengan rendah diri ingin berterima kasih kepada ibu pempetisyen Rofia Aini bin Yin, bapanya Muhammad Zuki bin Haji Muhammad Arsyad, suami Firdaus binti Cik Muhammad dan anak pempetisyen Alena binti Firdaus serta ahli keluarganya yang lain seperti keluarga mertua yang telah banyak berkorban dengan memahami kejayaan pempetisyen. Tidak dilupakan juga rakan-rakan pempetisyen termasuk rakan-rakan Kelab Bora Jaring Esther yang merupakan sistem sokongan moral pempetisyen dengan menerima pempetisyen untuk melepaskan tekanan kerjaya di sepanjang perjalanan kerjaya pempetisyen. Ya Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa wakil-wakil dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap kemasukan pempetisyen sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara. Saya juga percaya bahawa pempetisyen merupakan seorang yang berkelayakan dan kesemua surat cara adalah dalam keadaan teratur. Dengan izin Yang Arif, Yang Berbahagia Tan Sri Peguam Negara tiada sebarang bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tiada bantahan, and we would definitely welcome such an impressive petitioner. Yes. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Kuala Lumpur tiada bantahan. Yes. The Bar Council is very lucky, yes, to receive one very outstanding member, I must say. Indeed. And Puan Hidayatul Marika is no stranger to me. Yes, dia orang kampung saya. Yeah, we came from the same kampung, very remote kampung called Trong, Taiping, Perak. And I'm proud to admit my former colleague. Yes, the Aegis Chambers have lost one very, very able, outstanding officer. Yes, of course, she has gone for a greener pasture, they say. Yes, I'm very proud to admit you, my dear friend. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Hidayatul Marika sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Hidayatul Marika dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran pempetisyen untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan Puan Hidayatul. Terima kasih Yang Arif, dengan izin. Terima kasih Yang Arif. Congratulations my friend, fly high. And thank you Puan Nik Irma. Terima kasih Yang Arif.
Dengan ini, saya menjemput Yang Ahli Hakim untuk memberikan ucapan. Puan Izni Elina binti Zainal, Wakil kepada Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia. The beautiful Puan Nik Allen Zurina, Nik Abdul Rashid, Wakil Majlis Peguam Malaysia, and Encik Satyana dan Sinapan, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, para peguam pengusul yang bijaksana, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Let me begin by expressing my sincerest thanks to all the movers and the representatives from the AGC, the Bar Council and the Bar Committee for taking time out to be with us today. Ladies and gentlemen, I must say, these long call proceedings have always lifted my spirit to see the faces of the young and promising new lawyers and to hear their impressive resumes. Who says being in court is boring? The future is definitely bright for the legal profession, inshallah. I look forward to the physical long call session, which will resume soon, inshallah, after the Ramadan. Allow me to now address the new advocates and solicitors of the High Court of Malaya. Ladies and gentlemen, I believe today is an important and auspicious occasion for all of you who have been called to the Malaysian Bar. Let me be among the first to congratulate you on your success. You have passed all your examinations and you have survived the 9 months of chambering, and you are now about to enter or to take the first step in your professional career. Being called to the bar, they say, is a culmination of years of hard work, dedication, and commitment on your part, and not forgetting the sacrifice of your parents and your loved ones. I can imagine the pride in your parents and your loved ones' faces this morning, and I must say they are justified and own that pride, as they, especially your parents, have sacrificed a lot to see where you are today. Congratulations to your parents. Hari ini adalah hari yang membuktikan kejayaan ibu bapa anda sebenarnya. Remember this, the first rule to be successful in life is you must always be grateful and kind to your parents. Kepada ibu, kepada arwah atau Allah yarham Ibu Puan Nur Amira, kita sedekahkan bacaan Al-Fatihah kepada arwah. Ladies and gentlemen, you have entered into a noble and respected profession. Since the beginning of the civilized nation until today, this profession has been given great trust in their roles and responsibilities in implementing and upholding justice. Bear in mind and remember always that the ability to practice as an advocate and solicitor is not a right, but a privilege afforded by the legislation, the Legal Profession Act. The law permits all aspects of a citizen's life. A citizen lives in and by the law. It serves both as a sword and a shield. The law ensures that our right to life, to earn a living, to equality before the law, to punish crime, the right to vote, and to decide who our government will be, to cite a few examples, are safeguarded. It serves as the foundation for the provision and delivery of justice. In a plural society such as Malaysia, with its cultural and religious diversity, justice and the law are of paramount significance. Our social architecture is founded and governed by our federal constitution, which is the supreme arbiter and guide for the institutional pillars of the nation, as well as every citizen of our country. Let me share, or perhaps repeat with you, about the judiciary. The judiciary, as the third arm of government, comprises the instrument through which these nebulous yet sacrosanct principles and values contained in the federal constitution are delivered to the citizens of the nation. Judges bring life to the law and justice in particular.
The judiciary and the judges therefore serve to fulfill the needs of society for justice through the interpretation and application of the laws of the country in accordance with the principles and values of the Federal Constitution. However, the judiciary and the individual judges are not the entire repository of justice. They are neither the sole guardians nor custodians of justice within the justice system. As Fali Nariman, the renowned jurist, stated, and I quote, "If an independent judiciary is the backbone of the rule of law, as it has often been described, then an independent legal profession is the catalyst that helps achieve it," unquote. Ladies and gentlemen, you have chosen to be part of the justice system. So lawyers, as guardians of the law, play a vital role in the preservation of society. The fulfillment of this role requires an understanding by lawyers of their relationship with and function in our legal system. They are first and foremost officers of the court. This is a role of paramount importance within the justice system because they assist the court to arrive at a just decision. It is the lawyer who sets out the factual basis for a dispute, the complaint of his client, who conducts the trial in accordance with the principles of natural justice, and significantly provides guidance to the court in relation to the law. In undertaking these duties, a lawyer's primary and overriding duty is owed to the court. It is therefore of fundamental importance for lawyers to comprehend and accept that while they are agents for their clients who pay them for the work they undertake, their cardinal rule is to ensure that their presentation of their client's case and the law is honest, relevant, and of sufficient competence to assist a court. In short, lawyers are constrained to maintain the highest standards of ethical conduct. If they fail to abide by these fundamental duties, there is a direct and immediate consequence, namely that the administration of justice is undermined. Remember, if we desire respect for the law, we must first make the law respectable. Ladies and gentlemen, with this first step today, you are embarking on a long professional journey. There will be many, many roadblocks and obstacles along the way, but you must never lose sight of your destination. Life is about accepting the challenges along the way, choosing to keep moving forward and savoring the journey. Let me remind you of the simple virtues a lawyer must have: patience, integrity, honesty, humility. As you embark on this pursuit, I extend to you, on behalf of the entire bench and everyone in this virtual courtroom, our heartfelt congratulations and best wishes. I am confident that you will strive to achieve excellence in the performance of your obligations and duties at the bar. I am also confident that you will respect each other at the bar. I congratulate you once again. Wear those robes with pride and dignity. Welcome to the arena and hope to see you in court one day. Have a blessed Friday, ladies and gentlemen. For your kind attention and attendance, I thank you. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.